Dahil dengan doa, harapan, seterusnya, dengan segala apa yang kita dah lalui, saya sekarang memohon agar menjemput calon Perdana Menteri Pakatan Harapan menunaikan berikan ucapan yang amat berbahagia Tuan Doktor. Majlis mempersilakan yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir Mohamad, calon Perdana Menteri Malaysia. Beri tepukan yang paling gemuruh tuan-tuan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berbahagia pengerusi majlis, yang berhormat Datuk Seri Wan Azizah, calon bagi Timbalan Perdana Menteri Malaysia, pemimpin-pemimpin tertinggi dan terendah Pakatan Harapan, tuan-tuan, puan-puan, hadirin sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Mahathir bin Mohamad, mantan Presiden UMNO selama 22 tahun. Ahli UMNO daripada tahun 1946 di waktu UMNO ditubuh. Sepanjang masa itu saya berjuang untuk mencairkan parti saya, parti UMNO. Tetapi hari ini saya berjuang untuk meruntuhkan UMNO. Tak mudah, tak mudah untuk mengecam dan menjatuhkan parti kesayangan saya selama hampir 60 tahun. Tetapi saya akui bahawa parti sudah pun terlencong ke jalan yang salah, dan oleh itu walau sayang ataupun tak sayang, saya perlu berjuang untuk menjatuhkan parti saya sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan, kalaupun saya tubuh sebuah parti bersendirian dan cuba menjatuhkan UMNO dan BN, saya sedar saya tak mampu. Tak mampu menjatuhkan parti yang sudah menyeleweng ini. Oleh kerana itu, saya ketepikan perasaan saya terhadap musuh-musuh saya. Musuh-musuh saya yang mengecam saya selama saya jadi Perdana Menteri dan Presiden UMNO. Kerana dalam perjuangan manusia, ada yang diutamakan dan ada yang terpaksa dibelakangkan. Apabila kita utamakan sesuatu, kita harus lupa tentang yang lepas kerana dia akan mengganggu usaha kita untuk menjayakan perjuangan kita. Seperti yang saya kata, bukan mudah
bagi saya nak menyertai gerakan yang dahulu tidak senang dengan saya. Tetapi oleh kerana usaha untuk menjatuhkan Datuk Seri Najib lebih utama daripada perasaan-perasaan saya yang lain, maka saya sanggup bekerjasama dan mendengar kecaman-kecaman terhadap parti saya dulu. Dan saya tidak pertahankan. Saya tidak pertahankan terhadap kecaman-kecaman yang dilempar kepada parti yang saya memimpin selama 22 tahun. Tetapi bukan saja saya. Pihak parti lawan ini pun menghadapi masalah untuk menerima saya. Musuh mereka. Musuh mereka sekian lama. Dan adalah bermacam-macam yang dilakukan oleh saya yang merupakan penginayaan kepada mereka. Bagi mereka, saya memang pun maha zalim, maha Fir'aun. Itu gelaran. Saya tahu saya bukan zalim, saya bukan Fir'aun. Tetapi kalau orang nak kata saya berzalim, saya berfir'aun, itu perkara gampang. Kerana itu bukan patut dijadikan halangan untuk kerja besar kita. Kerja besar kita menyelamatkan negara tercinta ini. Seperti saya telah sebutkan, bukan mudah bagi parti-parti yang dulu menjadi seteru kepada saya menerima saya. Tetapi alhamdulillah, mereka juga sedar akan pentingnya kerajaan yang ada sekarang ini dijatuhkan. Dan dianya tak mungkin dijatuhkan tanpa sokongan majoriti daripada rakyat, terutama orang-orang Melayu yang tinggal di desa-desa, yang tidak begitu arif dalam bidang politik tetapi mempunyai perasaan-perasaan tertentu yang menghalang mereka daripada memberi sokongan kepada mana-mana parti lain selain daripada parti kebiasaan mereka, parti UMNO. Oleh kerana itu, mereka sedar bahawa hanya gandingan antara parti-parti lawan dengan parti yang baru ditubuh ini, Parti Pribumi Bersatu Malaysia, gandingan ini akan dapat mengatasi kecurigaan orang-orang Melayu bahawa mereka akan hilang benteng yang menyelamatkan mereka. Sebab itu Parti Pribumi ini ditubuh sebagai Parti Melayu Pribumi dan bukan sebagai multiracial party. Kerana kita sedar di sana terdapat mereka yang belum arif bangkali, belum tahu apa dianya liberalism, dan mereka masih berasa terancam dan ingin melihat pertahanan mereka dianggotai oleh kaum bangsa mereka. Saya percaya bahawa di kalangan parti-parti lawan sedar bahawa ada perlunya sebuah parti yang boleh menarik sokongan daripada orang-orang Melayu yang dianggap kerdil
dan tidak begitu arif dalam bidang politik. Sebab itu saya dapati bahawa mereka yang dahulunya tidak senang dengan saya, tidak senang dengan dasar saya, tidak senang dengan perbuatan saya, walaupun susah bagi mereka, saya sedar, mereka juga sedar bahawa yang utama bukan yang sudah lepas, tetapi yang sekarang berada dengan kita. Saya sedar betapa rasa Datuk Seri Anwar umpamanya, kerana di masa saya memerintahlah yang dia dihantar ke Sungai Buloh. Bukan mudah baginya untuk menerima saya. Ya, kita boleh berjabat tangan, tetapi untuk terima saya sebagai seorang daripada pimpinan parti yang melawan UMNO bukanlah mudah. Sebab itu kita mengambil masa yang lama, tetapi akhirnya keutamaan diberi kepada perjuangan melawan Datuk Seri Nat. Dan bukan saja Datuk Seri Anwar, keluarganya juga tentu merasai tekanan apabila Datuk Seri Anwar dimasuk dalam tahanan. Mereka menderita 20 tahun. Dan untuk ini, untuk melupakan peristiwa ini bukanlah mudah bagi keluarga Datuk Seri Anwar. Namun demikian, akhirnya mereka dapat belakangkan sedikit apa yang telah lalu 18 tahun dahulu dan utamakan masalah yang dihadapi oleh kita sekarang ini. Saya terhutang budi dan saya ucap terima kasih kepada Datuk Seri Anwar dan keluarganya. Kerana sanggup bekerjasama dengan pasukan-pasukan yang termasuk diri saya sendiri dalam usaha kita untuk menyelamatkan negara bertuah ini. Tuan-tuan dan puan-puan, saya mempunyai sedikit pengalaman berkenaan dengan kerjasama antara parti apabila kita tubuh gabungan. Tiap satu parti tentulah ingin menjaga kedudukan mereka dalam pakatan itu. Tetapi kalau kita terlalu utamakan parti masing-masing, maka kita tidak boleh bekerjasama. Jika kita mempunyai matlamat tertentu dan matlamat ini begitu besar, maka tiap seorang daripada kita, tiap satu parti daripada kita mesti sanggup berkorban. Tadi kita telah dengar agihan kursi yang diisytiharkan oleh KSU kita, Ketua Setiausaha kita. Bagaimana kita dapat angka-angka itu? Itu bukanlah dicapai dengan mudah. Siang dan malam, di macam-macam peringkat, diusahakan untuk mencari satu formula yang memberi kepuasan kepada semua pihak. Tuan-tuan dan puan-puan, dahulu semasa zaman berubah, masa saya jadi Perdana Menteri dulu, saya biasa berkata kepada mereka yang mengadakan rundingan, saya kata rundingan
hasil yang terbaik daripada rundingan ialah apabila semua pihak tidak puas hati. Kalau ada mana-mana satu pihak puas hati, ini bermakna kita tidak adil. Kita nak bagi semua puas hati, tak mungkin. Jadi kita harus terima keadaan yang mana semua pihak tidak puas hati. Dan saya yakin parti-parti dalam Pakatan Rakyat, Pakatan Harapan, parti-parti tak ada satu pun yang puas hati. Sudah tentu parti saya tak puas hati. Kita berharap dapat banyaklah. Tetapi kita tak dapatlah yang kita minta. Kita kurang, tak dapat juga. Kurang lagi, tak dapat juga. Akhirnya kita dapat sikit. Puas hatilah. Demikian juga dengan Parti Keadilan. Banyak tuntutan dibuat oleh Parti Keadilan. Kerana dalam Pakatan Harapan ini, Keadilan adalah parti yang tertua. Tetapi mereka juga tidak mendapat semua yang mereka pohonkan. Demikian juga dengan DAP. Walaupun dengan DAP ini agak mudah sikit. Dia tak banyak soal, banyak kore. Dia nak pergi kepada kawasan yang dia boleh menang. Dia tak minta banyak. Dan kita rela memberi kawasan-kawasan kepada DAP. Walaupun saya yakin kalau boleh dapat lebih banyak, DAP lebih seronok. Parti Amanah. Parti Amanah ini nak kata baru pun tak, nak kata lama pun tak. Dulu dia menjelma dalam pilihan raya ke-13, dia menjelma dengan nama lain. Sekarang dia jadi nama lain. Tapi dia tuntut nama lama, tempat lama. Payah kita nak bagi. Tetapi mereka bermurah hati. Akhirnya. Terima kasih. Saya belum habis cerita berkenaan dengan amanah. Akhirnya yang menjayakan agihan kursi di kalangan 4 buah parti ini ialah amanah. Dengan itu maka tertubuhlah parti kita dengan cukup agihan kursi, sesuatu yang jarang dicapai oleh mana-mana parti yang bergabung. Ini memberi masa kepada kita untuk meredakan perasaan di kalangan penyokong-penyokong kita yang tidak mengambil bahagian dalam rundingan kursi di antara parti-parti wakil-wakil daripada parti. Sungguh sukar untuk mencapai persetujuan. Dan saya anggap persetujuan berkenaan dengan agihan kursi ini adalah satu kejayaan yang terbesar bagi Pakatan Harapan. Saya percaya dalam parti Pakatan Rakyat yang tiga parti dulu pun tak mudah untuk agihan kursi. Dan apabila dipersetujui pun ada yang tidak pegang kepada
keputusan yang dibuat. Tetapi saya yakin kali ini kita buat keputusan yang awal dan kita akan jual keputusan kita ini kepada semua penyokong-penyokong kita supaya mereka akan bersatu padu untuk menjayakan perjuangan kita. Tuan-tuan dan puan-puan, menang atau kalah ditentukan oleh undi rakyat. Kita boleh bahagikan undi rakyat ini kepada dua. Dalam pilihan raya, sebahagian daripada rakyat adalah penyokong dan ahli kita. Penyokong dan ahli kita mudah mematuhi kehendak parti. Tetapi tanpa sokongan daripada orang yang tidak committed, tidak menjadi ahli mana-mana parti, sokongan mereka amat penting sekali. Walaupun parti UMNO gah dengan kudunya mereka mempunyai 3 juta ahli termasuk yang sudah mati. Walaupun mereka mempunyai 3 juta, tanpa sokongan daripada orang bukan ahli, mereka tak mungkin menang walaupun satu kawasan. Saya tahu kerana saya telah mengambil bahagian dalam pilihan raya banyak kali, dan amat penting sekali ialah orang yang not committed, yang bukan ahli parti, tetapi mereka akan bersimpati jika mereka percaya bahawa perjuangan parti itu akan menguntungkan mereka. Sebab itu kita harus tunjuk sebelum pun sampai pilihan raya bahawa janji-janji kita yang telah kita buat tadi akan disusuli dengan usaha-usaha untuk meyakinkan rakyat bahawa kita mempunyai kemampuan untuk melaksanakan janji-janji kita. Tuan-tuan dan puan-puan, mungkin kita akan gembira bila kita menang pilihan raya dan dapat tubuhkan kerajaan. Mungkin yang jadi Perdana Menteri pada masa itu lebih gembira. Tetapi tanggungjawab kita pada masa itu amatlah berat. Kerana apa yang dilakukan oleh Datuk Seri Najib amat buruk keadaannya. Kita harus cari wang yang banyak untuk membayar hutang. Kita harus putuskan ataupun negotiate sekali lagi janji-janji yang dibuat untuk bermacam-macam projek yang tidak menguntungkan kita. Macam-macam masalah ditimbul. Kalau dahulu Malaysia ini adalah sebuah negara yang berkecuali, kita tidak masuk dalam mana-mana blok. Tetapi sekarang ini sudah kita terheret masuk dalam satu blok dan mungkin kita akan dikehendaki menegur blok yang lain tetapi memuji-muji blok kita walaupun melakukan benda-benda yang salah. Inilah kerugian yang besar bagi kita daripada segi foreign policy. Kita lebih baik kalau kita bebas, berkecuali dengan hak untuk menegur walaupun negara itu kuasa dunia. Kita boleh tegur mereka kalau kita tidak terikat dengan mereka ataupun mana-mana negara yang lain. Macam-macam lagi masalah telah dicipta oleh Datuk Seri Najib. Dan masalah-masalah ini perlu kita tangani dengan jayanya. Kita perlu dapat balik wang yang hilang berbilion ringgit. Ini perbuatan Datuk Seri Najib
hari ini dia sedang membuat benda-benda yang salah yang perlu dibetulkan. Umpamanya baru-baru ini tanah Felda telah dijual entah kepada siapa, entah siapa yang menerima duit. Sehingga sekarang kita tak tahu. Saya baca dalam akhbar baru-baru ini bahawa bank negara telah membeli sekeping tanah dengan harga 2 bilion ringgit. Saya tak pernah dengar bank negara bayar duit untuk beli tanah. Tanah kerajaan. Kalau dia nak tanah, kita bagilah. Tetapi sekarang ini bank negara mesti beli tanah daripada kerajaan dengan harga 2 bilion ringgit. Sebabnya kerana ada pihak yang nak 2 bilion ringgit. Percayalah, duit itu akan beransur-ansur hilang. Inilah masalah yang kita hadapi. Dunia sekarang memberi gelaran kepada kita yang amat memalukan. Negara kita dianggap sebagai negara rasuah, di antara 10 buah negara yang tahap rasuahnya tertinggi dalam dunia. Kita berasa malu. Ada yang berkata bahawa negara kita ini adalah satu kleptokrasi. Kita pun dulu tak pernah dengar perkataan kleptokrasi. Kita tahu dengan demokrasi. Tetapi cepat-cepat kita cari dictionary nak tengok apa dianya. Apa binatang ni? Kleptokrasi. Rupa-rupanya kleptokrasi bermakna kerajaan oleh penyangak untuk penyangak bagi penyangak. Kalau dahulu kita berbangga apabila kita keluar negeri dan ditanya daripada mana awak datang, dan kita dengan bangganya kata dari Malaysia. Orang itu pun kata, oh Malaysia, very good. Sekarang ini orang Malaysia bila pergi ke luar negeri ditanya, awak datang daripada mana? Brunei. Ataupun Indonesia. Malu nak sebut daripada mana kita datang. Kerana apa? Kerana perbuatan Datuk Seri Najib. Untuk itu saja pun kita harus jatuhkan Datuk Seri Najib. Tetapi Datuk Seri Najib ini kulitnya bak tebal. Saya tak sempat nak ukur. Tapi saya ingat kalau tikam dengan jarum nak injek patah jarum. Bila kita kata kepada dia, eh awak pencuri lah. Hehehe. Tak ada apa pun. Inilah Perdana Menteri Malaysia sekarang. Dalam satu jangka masa yang pendek saja, dia sudah memburukkan imej kita sehingga kita tak nak lagi dikenali sebagai orang Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, banyak perkara yang dilakukan oleh Datuk Seri Najib untuk mencapai kemenangan. Najib nak menang. Dia tahu kalau dia tak menang, Sungai Buloh lah tempat dia. Sebab itu dia berhempas pulas untuk mencapai kemenangan. Caranya cukup kotor. Hari ini ramai daripada pemimpin kerdil, pemimpin kecil daripada Pakatan Harapan yang ditawar wang. Saya diberitahu di Pahang tadi, apa nama, Wan Syarif beritahu kepada saya, ada ketua bahagian
yang ditawar duit untuk keluar daripada pakatan, daripada parti pribumi. Dan ketua ini pun berkata dia sangguplah terima duit, tapi kena deposit dengan parti pribumi Pakatan Harapan, dia tinggal parti. Ha. Itu cari satu cara nak cari duit. Kita tak ada duit. Kita miskin. Kawan-kawan saya sudah lari daripada saya. Kalau ternampak dengan saya, maka akan dilawati, diziarahi oleh lembaga hasil dalam negeri. Dan lembaga hasil dalam negeri akan meminta bayaran bermilion-milion ringgit. Seorang kawan saya yang ada bunyi lah. Boleh sikit-sikit lagi lah. Tak apa lah, tak apa. Okey. Lawatan yang dibuat oleh lembaga hasil negeri ini, dalam negeri ini, bukan satu dua orang. Tiga buah bas datang ke pejabat kawan saya ini. Dan dianya diperiksa, segala buku diambil, macam-macam gangguan dibuat. Kerana apa? Kerana disyaki. Disyaki menyokong parti Pakatan Harapan. Inilah cara Najib. Sampaikan penjaga kecil pun sudah berasa takut. Tuan-tuan dan puan-puan, Najib harap bahawa orang semua akan berasa takut kepada balasan olehnya apabila dia menang. Sebab itu disebarnya pendapat bahawa kononnya undi itu tidak rahsia. Kerajaan akan tahu siapa yang mengundi siapa. Tuan-tuan dan puan-puan, ini tidak benar sama sekali. Dia tak boleh tahu dan kita tak boleh takut. Tak boleh takut. Kalaupun diancam, pangkahlah Pakatan Harapan. Kita tak minta banyak. Kita tidak banyak minta banyak daripada rakyat Malaysia untuk menyelamatkan kamu. Kita cuma minta pangkah Pakatan Harapan saja. Di negara lain, kita lihat bagaimana mereka mengadakan street demo. Hari-hari tunjuk perasaan. Berjuta keluar. Ada yang ditembak mati. Ada yang dapat sakit, patah kaki dan sebagainya. Tetapi mereka masih keluar. Dan hasilnya mereka dapat jatuhkan Presiden Brazil, jatuhkan Presiden South Korea. Dan yang lain semua berasa takut kepada rakyat kerana people's power. Kita Pakatan Harapan tidak menyuruh sesiapa pun mengadakan demonstrasi ataupun mengganas. Kita tidak akan mengganas. Cuma kita minta pangkah saja Pakatan Harapan. Apakah rakyat Malaysia ini begitu bacul sehingga tak berani pangkah? Janganlah bagi imej yang semacam ini. Kerana bangsa kita juga berani. Dahulu kita perlu pertahankan negara kita dengan tentera, dengan polis. Ramai yang mati, ramai yang patah kaki, patah tangan, ramai yang buta. Tetapi mereka sanggup mendedah diri mereka kepada ancaman yang dahsyat. Ancaman kepada nyawa mereka kerana sanggup mempertahankan negara tercinta ini. Kita tak suruh pergi ke perenggan Malaysia untuk berperang dengan sesiapa. Hanya yang kita minta,
supaya kita semua berani pangkah Pakatan Harapan. Apa ada dalam dewan ini orang yang tak berani, tolong angkat tangan. Kalau saya kata apa ada orang berani, semua angkat tanganlah. Inilah keadaan negara kita sekarang ni. Tak pernah terjadi dahulu. Kita sudah mempunyai 5 orang Perdana Menteri dahulu. Walaupun mereka mungkin baik, mungkin tak baik pada pandangan kita, tetapi tidak ada perasaan ketakutan seperti yang terdapat sekarang ini. Kita menjemput bekas-bekas pesara-pesara kerajaan menyertai parti-parti lawan. Mereka tidak bersedia kerana takut. Ada menteri pun takut. Ada menteri yang tidak senang hati dengan Najib. Tetapi apabila ditanya, kenapa kamu masih berada dengan Najib? Saya ada investment lah. Itu investment lebih utama daripada bangsa, agama dan negara. Kalau kita jadi orang yang semacam itu, sebenarnya kita tidak harus memiliki sebuah negara. Kalau kita nak sebuah negara dimiliki oleh kita, maka kita harus berani mempertahankan negara kita dengan nyawa sekalipun. Tetapi kita tidak minta itu. Kita minta supaya berani hanya memilih kerajaan yang mampu menolong mereka, menyelamatkan mereka. Tuan-tuan dan puan-puan, kita telah bersidang pada hari ini sehari suntuk. Dan ramai sudah kita dengar masalah-masalah yang dihadapi oleh bermacam pihak, yang muda, yang tua, Felda, bekas tentera dan lain-lain, ahli-ahli Felda. Kita telah juga dengar 6 orang menjelaskan masalah dan bagaimana mereka akan mengatasi masalah ini melalui Pakatan Harapan. Dan saya yakin persidangan kita pada hari ini akan memberi cukup maklumat supaya kita berani menghadapi cabaran dalam pilihan raya jika dianya datang. Saya kata jika dianya datang kerana ada kemungkinan Najib tak berani mengadakan pilihan raya. Yalah, dia kalau nak jadi penyangak pun dia suruh orang lain curi. Lepas tu bagi duit kepada dia. Jadi penyangak ini akan buat segala-galanya untuk menyelamatkan dirinya, bukan orang lain. Parti UMNO sekarang ini mempunyai satu matlamat saja, menyelamatkan Datuk Seri Najib. Tuan-tuan dan puan-puan, Parti Pakatan Harapan bukan ingin menyelamat mana-mana pemimpin yang ada di sini, termasuk saya. Kita nak menyelamatkan negara kita, rakyat. Kalau kita tidak buat apa-apa, segala malapetaka yang akan menimpa kita adalah kerana kesalahan kita. Saya tak nak sebut apa yang disebut dalam Quran, bahawa segala yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk datang daripada kita. Dan mungkin kalau kita tidak berani pangkah, yang buruk itu akan datang kepada kita. Saya harap persidangan hari ini memberi semangat yang baru kepada kita, kerana buat kali pertama
kita dapat menyusun barisan pembangkang supaya berjaya untuk menawan Putrajaya. Bukan nak berbangga-bangga, tetapi ini adalah tugas yang berat yang mesti kita pikul. Kerana kalau kita tidak sanggup memikul yang berat, maka apa yang akan menimpa kita akan menjadi lebih berat lagi. Bahkan ada kemungkinan kita akan kehilangan negara kita ini. Inilah yang akan berlaku jika kita tidak sanggup memberanikan diri dan berjuang untuk bangsa, agama dan tanah air. Tuan-tuan dan puan-puan, akhirnya saya ucap berbanyak terima kasih, terutama kerana mencalon saya. Umur dah 92. Tak tahan lama. Tapi setakat yang boleh, akan cubalah dengan sokongan daripada rakan-rakan yang ada ni. Tak lama, tak sampai masa untuk orang nak meluat dengan saya. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ucap terima kasih sekali lagi. Dan apabila kita semua kembali ke negara-negeri masing-masing, sila sampaikan salam daripada kami semua kepada rakyat Malaysia. Dan ingatkanlah mereka bahawa nasib mereka di tangan mereka. Berani-beranilah memangkah Pakatan Harapan dalam PRU 14 ini. Sekian, terima kasih. Sekalian, kita berikan tepukan yang paling gemuruh kepada insya-Allah Perdana Menteri Malaysia ke-7 yang amat berbahagia, Tun Dr. Mahathir Mohamad, Pengerusi Pakatan Harapan. Dan juga kita berikan tepukan yang gemuruh juga kepada Timbalan Perdana Menteri Malaysia yang ke-7 insya-Allah, Yang Berhormat Dato' Sri Dr. Wan Azizah Ismail, Presiden Pakatan Harapan. Sesungguhnya kita yakin dan penuh percaya gandengan mantap wira kita Tun Dr. Mahathir Mohamad yang pernah mengangkat nama Malaysia di persada dunia satu ketika dahulu bersama wirawati Datuk Seri Dr. Wan Azizah Ismail dan juga barisan pimpinan Pakatan Harapan akan mampu mewujudkan gelombang sokongan rakyat sekaligus mampu membawa kemenangan kepada Pakatan Harapan. Beri tepukan tuan-tuan. Seterusnya, saya ingin menjemput Presiden-Presiden Parti Komponen Pakatan Harapan bagi menandatangani ikrar azam reformasi politik. Sukacitanya saya menjemput Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Ismail, Presiden Keadilan, bersama dengan Yang Berhormat Tan Sri Datuk Haji Muhyiddin Yassin, Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Yang Amat Berhormat Lim Guan Eng, Setiausaha Agong DAP, dan juga Tuan Haji Muhammad Sabu, Presiden Parti Amanah Negara, untuk naik ke atas pentas sambil disaksikan oleh
calon Perdana Menteri Malaysia Pakatan Harapan, Tun Dr. Mahathir Mohamad. Majlis sukacitanya mempersilakan. Satu ikrar menandatangani. Minta semua masih berada dalam dewan, kita ada lagi acara tuan-tuan. Acara yang penting untuk kita habiskan tuan-tuan. Minta maaf tuan-tuan, kita jemput Pengerusi Pakatan Harapan juga untuk menandatangani ikrar azam reformasi politik. Belum. Lepas ni baru panggil. Kita beri tepukan yang paling gemuruh tuan-tuan. Negeri Melaka, negeri hang jebat, bunga kebangsaan si bunga raya. Tun Mahathir dan Datuk Seri Wan Azizah gandengan yang hebat, Pakatan Harapan Tawan Putrajaya. Terima kasih diucapkan kepada Presiden Parti Komponen Pakatan Harapan dan juga Pengerusi Pakatan Harapan. Seterusnya kita persilakan, majlis mempersilakan ketua-ketua pemuda Parti Komponen Pakatan Harapan bersama dengan ketua-ketua wanita Parti Komponen Pakatan Harapan untuk naik ke atas pentas bagi menyempurnakan ikrar azam reformasi politik diketuai oleh saudara Faiz Fazil. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Ikrar diminta semua hadirin berdiri bersama-sama untuk sama-sama kita membacakan atau melafazkan ikrar kita pada hari ini. Ikrar Shah Alam. Kami
Pakatan Harapan. Pakatan Harapan. Bersumpah. Bersumpah. Bahawa kami. Bahawa kami. Akan sentiasa. Akan sentiasa. Menegakkan perlembagaan. Menegakkan perlembagaan. Dan menjunjung. Dan menjunjung maruah seluruh rakyat Malaysia. Maruah seluruh rakyat Malaysia. Tanpa mengira kaum atau tanpa agama. Tanpa mengira kaum. Kami bersumpah. Kami bersumpah untuk melaksanakan perubahan demi rakyat. Untuk melaksanakan perubahan demi rakyat. Membebaskan negara melalui keadilan. Membebaskan negara melalui keadilan. Melawan kezaliman melalui melawan rahmat. Kezaliman melalui rahmat. Melalui rahmat. Menjadikan perbezaan kami sebagai kekuatan. Menjadikan perbezaan kami sebagai kekuatan. Menelaras tingkah laku kami. Menelaras tingkah laku kami dengan prinsip-prinsip demokrasi. Dengan prinsip-prinsip demokrasi. Dan bina semula Malaysia melalui amanah. Kami bersumpah. Kami bersumpah untuk melaksanakan janji kita. Untuk melaksanakan janji kita. Untuk bersatu. Untuk bersatu dalam pilihan raya akan datang. Dalam pilihan raya akan datang. Menawan Putrajaya. Menawan Putrajaya. Dan menang. Dan menang. Membawa harapan kepada setiap sudut negara. Membawa harapan kepada setiap sudut negara. Berat sama dipikul. Berat sama dipikul. Ringan sama dijinjing. Ringan sama dijinjing. Gunung sama didaki. Gunung sama didaki. Lurah sama dituruni. Lurah sama dituruni. Biar putih tulang. Biar putih tulang. Jangan putih mata. Jangan putih mata. Kerana. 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 Malaysia ini. Malaysia ini. Malaysia ini. Malaysia ini. Malaysia ini. Malaysia ini. Milik kita bersama. Milik kita bersama. Tuan-tuan, hadirin hadirat sekalian, dengan berakhirnya bacaan ikrar menandakan sempurna sudah konvensyen Pakatan Harapan 2018. Kita minta tetamu kenamaan tunggu di atas pentas untuk sidang media. Sekalung penghargaan kita ucapkan dan sekalung tahniah kepada semua yang bertungkus lumus bagi menjayakan konvensyen Pakatan Harapan 2018. Ayuh para pemimpin Pakatan Harapan. Ayuh para perwakilan Pakatan Harapan semua. Kita pulang ke kawasan dan negeri masing-masing dengan semangat, iltizam, usaha yang jitu. Kita bergerak satu nada, kita berjalan satu irama. Kita pastikan PRU14, Kerajaan Barisan Nasional tumbang dan kejayaan menjadi milik kita bersama. Boleh tuan-tuan? Boleh? Boleh? Pakatan? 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 Jumpa anda di konvensyen Pakatan Harapan 2019. InsyaAllah. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diminta para pemimpin utama Pakatan Harapan tunggu di atas pentas bagi upacara sidang media. Dijemput para media boleh secara berperingkat naik ke atas pentas untuk sesi sidang media.